Yang keberhormat menteri akan menjawab pukul 3.30 petang Sila yang berhormat kuantan Terima kasih Tuan Indi Bismillahirrahmanirrahim uh, Atuk Indi Putua Ianya bermula uh, pada World Conference yang keempat pada tahun 1995 di Beijing Ketika itu wanita seluruh dunia berkumpul Dan Beijing Declaration and Platform for Action uh, tercetus dan Malaysia seterusnya menerima pakai Convention SIDO ataupun Convention Penghapusan Segala Bentuk Diskriminasi Terhadap Wanita. Pada tahun 2001, uh, Women's Agenda for Change, satu kumpulan uh, NGO wanita uh, berkumpul dan menubuhkan Women's Agenda for Change dan 2003 Women Candidate uh, Women Candidate Initiative. Itu permulaan. Perjuangan lebih dua dekad Mahu dibahas dalam lima minit ya, Tuan dan Pertua um, Saya ingin uh, mengucapkan tahniah Kepada bukan saja kepada kementerian Tetapi juga kepada semua aktivis-aktivis wanita di luar sana Yang tidak kenal, penat, lelah Untuk terus memperjuangkan isu ini Sehingga ia kita sampai ke tahap ini pada hari ini Al uh, Malah Tuan dan Pertua, ada banyak lagi uh, Yang harus kita buat berkaitan dengan Kesaksamaan gender contohnya Undang-undang uh, gender equality ataupun kesamarataan gender juga belum dibawa ke, uh, ke Dewan Rakyat dan itu juga antara perkara yang harus kita uh, lihat teliti ke hadapan kerana pada hari ini kita juga lihat bagaimana anak-anak kepada warga negara yang ibunya warga negara tetapi bapa, bu, bapanya bukan warga negara tak dapat hak kewarganegaraan berbanding dengan anak-anak kepada bapa warga negara tetapi Uh, ibunya bukan warga negara. Jadi kesaksamaan gender itu tidak wujud uh, Lagi di Malaysia dan ini juga perkara yang seterusnya selepas ini Tuan yang Pertua, <coughs> pembentangan yang berhormat menteri semalam Di mana yang berhormat menteri berkongsi dapatan daripada soal sidik Yang mengatakan <coughs> 90% daripada mangsa gangguan seksual Tidak membuat laporan. Ini satu angka yang uh, merisaukan dan harus kita teliti kenapa. Adakah kerana mereka malu? Adakah kerana mereka takut? Uh, bagaimana, kita wujudkan bagaimana kita nak mewujudkan satu uh, persekitaran yang kondusif? Bagaimana kita nak mewujudkan enabling environment, <coughs> persekitaran yang tidak menghukum supaya mangsa-mangsa ini berani untuk ke hadapan dan membuat laporan. Sifat menghukum ataupun judgemental ini adalah sesuatu yang kadang-kadang orang yang menghukum itu tidak sedar bahawa mereka menghukum. Contohnya, apabila seseorang uh, mengatakan, ah, pakai lagi seksi-seksi, akan ah, kan, dah kena, kan dah kena ganggu. Itu sebenarnya ialah sikap menghukum. Ianya um, tidak membantu mangsa-mangsa uh, untuk membuat laporan dan membuat aduan. Kemudian kalau ada yang kata, ah, buat lagi lah, terlupa lagi, kacau orang lagi, biadab lagi, ah, tengok. You deserve it. Ini juga kita dengar bukan saja di luar sana tuan-tuan. Kita dengar dalam dewan ini juga. Kita dengar dalam dewan ini juga. Semalam ada ahli parlimen bercakap tentang tutup aurat. Ya betul itu um, saranan agama tetapi dikaitkan dengan untuk membenteras gangguan seksual. Saya kira ini uh, untuk mengaitkan dan pagi tadi semalam juga ada ahli parlimen yang mengatakan uh, tingkah laku seseorang itu Uh, mengundang dan seolah-olah justifikasi kepada gangguan seksual ke atas dirinya. Ini adalah sikap judgemental yang tidak membantu kepada uh, enabling environment. Tuan yang dipetua, saya nak cerita uh, bahawa di Brussels pada tahun 2018 diadakan satu pameran yang yang dinamakan MI at fault di mana dipamerkan baju-baju uh, mangsa. Ada baju budak lima tahun yang yang tertulis my little pony. Ada baju uniform mangsa rogol. Ada baju uh, orang bersukan, uh, pakai t-shirt. Mereka semua baju-baju mangsa ke kepada mangsa rogol. Adakah kita mengatakan bahawa they ask for it? Ini sesuatu yang kita harus apa orang kata reorientate pemikiran pihak-pihak penggubal undang-undang ini untuk memastikan ada enabling environment. Atau ini betul, nenek 74 tahun pun kena rogol. Kanak-kanak 5 tahun pun kena rogol. Remaja lelaki pun kena rogol. Malah kambing pun kena rogol tu ini betul. Sampai mati kambing tu. Adakah kita kata mereka seksi? Berpakaian seksi? Jadi ini hujah-hujah yang pada saya tidak rasional dan langsung tidak mencerminkan bahawa kita boleh membela bahawa kita boleh membela nasib rakyat. Kita ahli parlimen tentu sekali akan menerima aduan-aduan ini daripada ahli-ahli warga di kawasan kita. Kalau mereka datang membawa aduan, belum apa-apa lagi kita jawab seksi lagi, pakai lagi seksi-seksi. Ini kalau ahli parlimen macam ni Macam mana kita nak wujudkan persekitaran Yang boleh mengajak mangsa-mangsa ini berani untuk ke depan Rang undang-undang ini digobal untuk membela mangsa Rang undang-undang ini untuk murah, mudah, cepat Bukan untuk menghukum mangsa tuan-tuan Sebab itu kekhawatiran saya amat sangat Selepas ini, bagaimana kita nak didik? Kita bermula di sini. Bagaimana kita nak educate? Bagaimana kita nak latih? Bagaimana kita nak guna bahasa-bahasa yang sensitif gender? Masalah kita, kawan-kawan kita dalam Dewan ini tak sedar pun mereka tak sensitif gender. Mereka rasa mereka hebat. Mereka rasa mereka betul. Mereka kita perlu didik. Sensitize mereka. Bagaimana kita nak buat itu? Ini satu, ini menteri kena fikir bagaimana kita nak gender sensitize ahli-ahli kita dalam dewan ini. Supaya bila mereka bercakap itu, walaupun mereka kata mereka memertabatkan wanita, sebenarnya mereka tidak sedar bahawa mereka mendiskriminasi wanita dalam masa yang sama. Kita rumuskan, okay maybe. Okeylah, Tuan yang Dutua. Saya cakap pasal enabling environment. Bermula di sini, di luar sana, semua pihak yang bertanggungjawab untuk memelihara wanita memastikan bahawa rang undang-undang ini nanti apabila diluluskan akan dapat benar-benar membela wanita. Itulah harapan saya yang telah berjuang sama-sama daripada awal ya supaya ia dapat diguna pakai dengan sebaiknya. Terima kasih tuan itu. Terima kasih Yang Berhormat Kuantan. Soalnya saya ni panjang Berhormat